Tu dia kalau tengok Cik Ani pagi-pagi lepas sarapan ambil ubat dia, dia akan baca surat khabar macam profesor. Ada cermin mata pun tak nak pakai. Tak tahulah apa yang dia baca. Masalah negara ke Cik Ani? Oh Cik Ani, boleh baca lagi ke paper bahasa Inggeris? Boleh. I see. Every morning she ask me, kau pergi kerja ke? Kau pergi studio tak? Kau masak tak hari ni? Asal? Takut kena tinggal seorang. Kenapa Cik Ani? Why are you scared of me going to work? I got to work. I got to pay for the house bills. Macam mana? I have to pay the house bill. I want to buy a house. Yes. A lot of money. Now you know I have to work. Yeah. I might find a lot of money for pay the house and to buy the car. Enak itulah engkau bos wonder. Kau tengok ni. Kau tahu auntie Noja dah sampai. Elai. Tengok ni punya ni. Elai dia tu grand ni anak rombok. Ini Minachi kau punya. Ini cat nanny. Minachi. Ni tangci. Tangci. Takutlah dia jalan. Dia tu mampu ini ke cat nanny aku ni. Ayuh, ini macam ke cat nanny aku. Tengok. Dia bangun tidur nak dia pun takut dah. Hello. Enak cik. Baru kau bos eh. Elek. Orang kita pakeran ke. Ayuh, tinggal dia. Kasih dah cik. Tak biji mata dia. Enak pakeran ke. Baru. Kan, gini. Eh, dia jawab. Podah. Podah. Ni celaka punya cat ni. Tak, dia lari dia orang jangan tengok. Tak, dia lari terus lari dia. Tengok. They like thinking like, who the hell is this my new cat? Tak, dia kata, is this my new cat nanny? Mampulah aku. Mak, bukan aja anak je. Mak dia pun lari juga ni. Ni celaka ni kata kan. Siapa ni? Ini boleh dia. Kau tak bobot dia. Kau tak bobot dia jangan. Jangan kau tak bobot dia. Ini nama ni kunyit. So cute. Ni. Oh my god. Kunyit. Baru tengok dia bang tengok. No, the best part is ear. No, they telling them you hearing the voice. Tengok ada terus cabut lagi dia dengan kau cakap India. Dia terpo dah, aku tak mau dengar lah. Dah cabut lagi dah. Okay, nak bagi dia susu jap sementara filming ni.